10, Nasional FM sentiasa di hati. Hey, Sudahlah FM sentiasa di hati. Seperti biasa, Slot Alpha 102 kembali menemui anda seperti biasa hari ini untuk edisi hari Selasa 10 September 2024. Dan hari ini kita nak berbicara berkenaan dengan satu tajuk berkenaan dengan forum serantau YAPIM 2024. Jadi saya nak raikan kehadiran tetamu kita yang sudah pun berada di konti pada pagi ini yang berusaha Tuan Haji Amir Ali bin Wali Muhammad yang merupakan ketua Pegang Dewan eksekutif merangkap ketua pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPI. Assalamualaikum tuan, selamat datang. Waalaikumussalam DJ Azel, apa khabar? Khabar baik? Sehat? Alhamdulillah. Sehat hari ini ya Tuan sihat, Haji? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi uh, kehadiran uh, Tuan Haji uh, ke Konti Nasional pada pagi ini untuk kita membicarakan berkenaan dengan Forum Serantau Yapim 2024. Jadi boleh uh, Tuan Haji uh, perincikan apakah itu Forum Serantau Yapim 2024 ataupun uh, singkatannya FSY 2024? Ya. Uh -uh. Terima kasih. Mula-mula. Uh, Mula sekali saya ingin menyatakanlah bahawa Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia atau YAPIM ini merupakan uh -huh. salah sebuah daripada 14 agensi di bawah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Ya. Yeah. Uh, jadi uh, dan pada tahun 2009 uh -huh. uh, lama dah dulu uh -huh. kita ada menganjurkan apa dipanggil Kongres Ekonomi Islam yang ketiga. Ah uh 3 -huh. uh, Jadi kita dok fikir-fikir nak buat juga KI4. Yeah, uh, okay. tapi akan mengambil masa lah. Jadi yeah. Uh, sebagai mukadimahnya ha uh -huh. uh, itu yang datangnya idea forum uh, serantau yapi atau FSY dan mm. kerana diadakan pada tahun 2024 jadi mm. kita kata FSY 2024. Mm. Jadi forum ini apa yang kita nak lakukan ialah dia nak fokus kepada pembangunan ekonomi Islam rantau Nusantara. Mm. Uh, itu yang kita kata forum serantau. Uh -huh. Ni serantau ni lah Nusantara. Yeah. Uh, jadi kita nak menjadikannya sebagai satu platform uh, untuk merangka strategi baru dan juga inisiatif yang praktikal uh -uh. bagi pembangunan ekonomi Islam yang mampan dan juga inklusif uh -huh. dalam kawasan ini terutamanya uh -huh. untuk a uh, apa ni kaum musliminlah tapi kita nak inklusif eh uh, uh -huh. jadi maknanya bukan saja orang-orang Islam tetapi juga orang-orang yang bersama-sama kita eh okay. uh, dalam sebuah negara kena kita hidup dalam masyarakat majmuk eh ya yeah. uh, Alhamdulillah, uh, yang amat berhormat perdana menteri Datuk Sri Anwar bin Ibrahim, uh, yang juga pengasas YAPIM, eh? mm -hmm. perdana menteri ialah pengasas YAPIM, mm -hmm. uh, menteri di agama ialah uh, menteri yang bertanggungjawab uh, YAPIM. Jadi, yeah. uh, yang amat berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim setelah memberi alhamdulillah untuk uh, melancarkan dan juga memberi ucap utama uh, okay. di forum uh, ini yang kita jadualkan berlangsung pada 1 hingga 2 Oktober inilah di Putrajaya. Okay. Jadi yang penting uh, kita nak dengar juga lah ucap utama ucap mm -hmm. uh, Datuk Syiano kan. Dan dalam masa yang sama kita merang, menjangka akan ada dalam uh, 500 peserta yang akan uh, menghadiri uh, FSY ini. Mm -hmm. Dan uh, insya-Allah saya rasa mungkin uh, ram, lebih ramai lagi yang tak hadir jadi kita dengan pengalaman covid eh jadi kita yeah. biasalah sekarang ni uh -uh. kita buat hybrid uh -huh. uh, jadi 500 uh, hadir secara fizikal uh -huh. dan uh, yang selebihnya yang tak dapat hadir yang tidak ada tempat jangan risau kita ada uh, online uh, melalui YAPIM TV YouTube dan juga Facebook YAPIM official dan juga harap-harap adalah lagi institusi-institusi uh, uh, media yang sanggup menjadi apa ni uh, rakan strategik kamilah mm -hmm. untuk menyiarkan uh, program ini yeah. secara langsung. Mm -hmm. jangkaannya maknanya lebih 500 percent lah. Uh, uh, yang ya yeah, lebih 500, secara 500 dalam lah. talian juga. Ah uh, 500 tak mm -hmm. termasuk dalam talian. Ah uh, tak termasuklah. Ah tak termasuk. Lah. Uh, tak termasuk. Mm -hmm. Jadi kalau dalam talian tu jadi maknanya limitless lah. Ah uh, okey. Uh, limitless. Kan kita nakkan uh, penyampaian dan juga eh uh, diskusi mm -hmm. uh, semasa forum ini, tidak hanya terhad uh, pendengarannya mm -hmm. kepada 500 orang tetapi mm -hmm. juga uh, seramai mungkin. Yeah. Uh, yeah. Mm -hmm. Jadi uh, mm -hmm. satu feature FSY yeah. ini ialah kita kata ini sebagai serantau. Mm -hmm. Biasanya kalau serantau ini bahasa Inggeris lah kan. Mm -hmm. Jadi kerana serantau ini ialah Nusantara. Jadi... Uh, media uh, apa ni forum ini adalah dalam bahasa Melayu okay. uh, Kita buat dalam bahasa Melayu Dan uh, bagi kami lingua franca Nusantara Ialah bahasa Melayu mm -mm. nya adalah beberapa sesi uh, Yang akan dijalankan dalam bahasa Inggeris mm -hmm. Jadi ini Kita nak Kan penyertaan yang meluas lah Dalam kalangan kita mm -hmm. Di Nusantara ini Kerana kadang-kadang bahasa ini menjadikan ada stumbling blog lah, yeah, yeah. kan untuk beberapa mm -hmm. uh, segmen Peninggara. ya pendengar dan sebagainya jadi mm -hmm. bila bahasa uh, ibunda dan bahasa lingua franca nusantara itu dilaksanakan insyaallah saya rasa message tu akan sampai dengan lebih lebih telus lebih betul lebih benar dan sebagainya mm -hmm. tidak ada coding decoding error lah orang kata tu kan? yeah. yeah. Jadi uh, FSY 2024 ini dijadualkan berlangsung di Hotel Putrajaya Marriott pada 1 dan 2 Oktober nantilah. Okey uh, dan uh, Tuan Haji boleh uh, terangkan juga apa uh, sebenarnya objektif uh, penganjuran FSY 2024 pada kali ini. Ya sebelum kita kata tentang objektif uh, nak bercakap juga tentang temanya. Ah, okay. Ha temanya ialah memperkasa ekonomi Madani uh -huh. melalui sinergi rangkaian serantau. Ha hmm. itu itu adalah uh, tema FSY 2024. Uh -huh. Jadi antara objektifnya ialah satu kita nak mengumpul pengamal pemikir dalam ekonomi dan kewangan Islam lah. Uh -huh. Jadi untuk mengenal pasti cabaran apa cabaran yang ada dalam uh, apa ni ekonomi dan kewangan uh -huh. Islam semasa dan bagaimana kita apa kehendak kehendaknya dan bagaimana kita dapat uh, offer solution lah. Kepada masalah ataupun isu-isu cabaran-cabaran Ekonomi dan keuangan semasa Jadi kita melihat secara keseluruhan Tapi sudah pastinya kita akan melihat bagaimana hmm. uh, kewangan, Ekonomi dan keuangan Islam itu dapat menyelesaikan isu-isu yang ada Itu yang pertama Jadi yang kedua Kita juga ingin merancang pelbagai pendekatan dan strategi uh, Kena strategi yang berkesan lah. ya. uh, Jadi untuk kerajaan membangun ekonomi umat Islam Uh, jadi kita kata kerjaan lah maknanya satu kerjaan Malaysia Dan kerjaan-kerjaan uh -huh. negeri-negeri -kerjaan, uh, yeah. Nusantara Dan uh -huh. juga kalau yang mendengarnya dari apa MENA uh, Middle East and North, yeah. America, uh -huh. uh, North, uh, North Africa uh, Mereka juga boleh uh, mengambil iktibar daripada perbincangan-perbincangan tersebut Yang ketiga memperkasa sektor ketiga uh, Sektor ketiga ni uh -huh. Apakah itu sektor ketiga? Tapi uh -huh. saya habiskan dulu uh -huh. ayatnya eh. Memperkasa sektor ketiga dalam usaha membangun rumah dengan lebih efisien dan tadbir urus yang baik. Uh -huh. Bila kita bercakap tentang sektor ketiga ni, uh, Yapim ni sebenarnya kami berada dalam sektor ketiga. Uh -huh. uh, jadi sektor pertama ni kita panggil sebagai a uh, apa ni? siyasi, uh, uh -huh. uh, political institution. Uh -huh. uh, seperti syarikat-syarikat uh, yang ditubuhkan untuk melaksanakan a uh, aspirasi kerajaan ya kita ada SME Bank kita ada EXIM Bank kita ada Agro Bank ya. segala mm -hmm. apa yang dilaksanakan itu sesuai dengan uh, aspirasi dan objektif kerajaan dalam memenuhi kehendak-kehendak kehendak rakyat dalam sektor tersebutlah itu yang kedua mm -hmm. kita ada Tijari Tijari ni bisnes mm hmm uh, kita ada banyak eh Islamic Bank Islamic takaf, apa takaful uh, operators dan sebagainya Uh, yang mempunyai objektif uh, keuntungan tetapi dalam masa yang sama memberikan khidmat eh, dalam dalam uh, apa ni ekonomi dan uh, Islam lah. Yang ketiganya istimai istimai ni ke masyarakat. Mm -hmm. Jadi kami yapim ni berada dalam kemasyarakat, uh, sektor kemasyarakatan dan sektor kemasyarakatan yang ada uh, saya boleh apa ni uh, senaraikanlah satu ialah zakat. Mm -mm. Uh, zakat kita dah ada bahawa jabatan agama Islam aman di jabatan perdana menteri mm -hmm. apa ni hal ehwal agama kita ada Mawib eh mm -hmm. majlis agama Islam dan persekutuan kita ada jawi zakat jadi zakat mm -hmm. kemudian yang kedua wakaf. wakaf kita ada yayasan wakaf, yayasan wakaf. wakaf. Malaysia mm -hmm. itu juga di bawah uh, tadbir apa urus I mean, di bawah menteri agama mm -hmm. dan yang ketiga ialah infak mm -hmm. infak ataupun sedekah mm -hmm. itu Yapim lah berperanan mm -hmm. dan yang ketiganya uh, ialah ni uh, panggil Karl Hassan lah Uh, jadi jadi sekarang ni apa yang kita nak lihat ialah kita perlu memperkasa sektor ketiga ni sektor hmm. uh, kemasyarakatan ni istimai ini dalam usaha membangunkan membangunkan umat lah. jadi uh, bagaimana caranya dan sebagainya dan kita juga tidak tinggalkan uh, poin tadbir urus yang baik hmm. dan uh, yang Berhormat Perdana Menteri sentiasa menekankan perkara ni uh, di mana-mana beliau memberikan ucapannya dan of course yang yang keempat ialah kita nak hubungkan jaringan untuk mengeratkan rantaian kita nak wujudkan sinergi hubungan ekonomi antara rumah di nusantara Syedera. ini ya. Yeah. Mm -hmm. kita kena we got to think big lah. Mm -hmm. Bukan hanya di Malaysia tetapi juga di rantau ini yang merangkumi beberapa negara yang ada termasuk Indonesia, Thailand, Filipina, Kamboja mm -hmm. dan sebagainya. Singapura, Brunei. Mm -hmm. yeah. Itu uh, antara objektif penganjuran FSY 2024 pada yeah. kali inilah yeah. uh, Dan uh, bila kita bercakap mengenai forum Tuan Haji Tentunya ada penceramah lah uh, uh. Jadi boleh uh, Tuan Haji terangkan kepada pendengar Nasional FM waktu ini Berapa ramai penceramah persidangan yang dijemput Dan boleh uh, kongsikan juga latar belakang mereka uh, Penceramah ni ramai <laughs> Allah, Kerana kita ada sesi pleno, kita ada sesi selari dan sebagainya Uh, kurang kurang sesi yang mana seorang yang bercakap. Oh, okay. ada tapi kurang uh -uh. yang banyaknya lah sidang pleno yang macam kita akan ada macam kita kata panel discussion yeah. sidang pleno uh -huh. uh, semua orang akan mendengar 500 uh -huh. orang akan mendengar kemudian uh -huh. kita ada sesi selari kita bagikan kepada kepada uh, dua atau tiga uh, bilik lah yang uh -huh. berasingan mengikut uh, apa yang nak didengar nak didiskus oleh uh, yeah. apa ni peserta kita kita akan menyediakan apa ni sesi-sesi tersebut yang dipanggil sesi selari kita ada juga masterclass masterclass ni juga uh, dalam sesi selari lah uh, yang akan memberikan uh, seseorang tu akan yang expert nih eh, uh -huh. dia akan memberitahu uh, berkongsi pengalaman beliau dalam beberapa perkara lah uh, uh -huh. macam pembangunan usahawan uh -huh. dan sebagainya jadi Uh, penceramahnya jadi disebabkan itu walaupun kita hanya mengadakan uh, apa ni forum ni selama dua hari mm -hmm. kita ada dalam kira-kira uh, 60 penceramah. Mm. Uh, 60 penceramah dan penceramah ni bukan saja dari Malaysia tetapi mm -hmm. juga dari dal, ah, dari luar negara. Jadi antara yang yang apa kita dapat ialah dari Indonesia ada yang dari kemboja, ada yang dari Singapura, ada yang United Kingdom dan pagi tadi alhamdulillah baru kita dapat uh, confirmation lah uh -huh. dari Thailand pun ada seorang oh. akan datang. Eh. Jadi ini semua penceramah-penceramah yang yang memang uh, apa ni ada credibility lah. Uh -uh. Cuma saya nak uh, mungkin saya uh, kongsi dua nama lah uh. Uh, yang telah pun uh, yang confirm, yang confirm yeah. ada banyak ramai uh -huh. ni nah. tapi biarlah dua nanti yeah. eh dua saja. Yeah. Uh, kalau kita pernah dengar nama Profesor Siti. Mm. C T bukan S I T I <laughs> eh. Okay. Profesor Dr Khairul Tanjung. Uh, dia ni founder dengan chairman City Corporation dari Indonesia. Ah mm. uh, seorang yang memang berjaya uh, dalam dalam perniagaan mm. dan uh, rasanya kehadiran beliau ni boleh memberikan satu semangat kepada kita mendengar cara bagaimana beliau boleh berjaya dalam dalam mm. bidang yang diceburinya okay. kan a uh, itu itu seorang dan satu lagi ialah kita ada seorang Oxford intellect mm -hmm. uh, Prof, uh, Dr Imran Alvi uh, yang akan juga uh, mengatakan tentang monocultural nudge. lah uh, bagaimana cara dari segi apa ni kebudayaan kita dan budaya kita So itu dua, dua daripada ni dan dan ramai lagi. Mungkin dan hmm. saya bagi tahu seorang lagi lah uh, yang uh, bapa KH uh, Miftakul Akhyar, rais hmm. am pengurus besar Nahdlatul Ulama. Hmm. Juga uh, telah memberikan apa ni? Uh, confirmationlah hmm. uh, beliau akan hadir ke FSY ni sebagai speaker ataupun sebagai ahli panel. Mereka datang sama ada speaker atau ahli panel. Yang Profesor Khairul Tanjung tu beliau akan jadi sebagai seorang speaker. Hmm. Uh, inilah salah satu daripada yang saya kata tadi 60 penceramah. Uh, ah eh. 60 penceramah yang seorang-seorang dia bercakap uh, seorang. Uh, uh, speaker stiker okay. seorang tu uh, uh, Profesor Hairul uh. Danjo. Oh, Okey baik. Yeah. Aha. Jadi itu antara um, yang dapat Tuan Haji kongsikan berkenaan dengan uh, forum yang uh, mengetengahkan tema memperkasa ekonomi madani melalui sinergi rangkaian serantau. Dan uh, kita juga uh, bersiaran Tuan Haji uh, menerusi uh, siaran langsung di Facebook rasmi National FM Sentiasa di hati. Kita nak berehat seketika dan uh, kita akan uh, sambung kembali perbincangan kita berkenaan dengan forum serantau YAPIM 2024. Teruskan kesetiaan anda. Itu dia tadi persembahan daripada Maui Kian Membawa kita ke pukul 10.48 Pagi waktu ini, kita masih lagi Dalam slot Alfa 10.2 Terima kasih kepada yang berusaha Tuan Haji Amir Ali bin Wali Muhammad yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Merangkap Ketua Pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim. Kerana sudi bersama-sama dengan kita Pada pagi ini untuk kita membicarakan Berkenaan dengan Forum Serantau Yapim 2024. Jadi Tuan Haji kita nak Sambung kembalilah perbincangan kita Pada pagi ini um... Kita membicarakan berkenaan dengan forum Serantau YAPIM 2024 ni. Jadi uh, pendengar juga mungkin nak tahu Apa uh, isu yang bakal dikupas dalam forum ini nanti? Uh, baik DJ Azal uh, Sebenarnya banyak isu yang akan kita kupas mm -hmm. Kerana kita buat sesi uh, paralel dan sebagainya mm -hmm. selari Tetapi cukup sekadar saya highlight satu atau dua lah pada hari ini mm -hmm. Uh, yang pertama isu yang kita nak kupas ialah bagaimana memerangi kemiskinan tegar dan ketidaksamaaan. Mm. Uh, jadi satu ialah kemiskinan tegar. Ah yeah. uh, maknanya dalam dalam istilah ah uh, hukumnya dia mungkin dia fakir lah kan. Mm -hmm. dia ada fakir ada miskin kan. Jadi kemiskinan yeah. tegar ni fakir. Uh, jadi bagaimana sebenarnya cara untuk kita mengeluarkan mereka daripada uh, kedudukan mereka sebagai seorang fakir. Of course dia orang dapat zakat tetapi mm -hmm. Bagaimana cara untuk keluarkan mereka dan satu hari nanti mereka yang berzakat. Mhm. Mm kan? Jadi yeah. ada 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 cara-cara mm -hmm. yang yang saya rasa uh, kita tidak ada siapa yang dapat bagi jawapan yang tepat. Mhm. Mm Karena ia melihat juga dari segi sosio, melihat dari segi Sasiah seseorang, melihat mm -hmm. dari segi peluang, melihat dari segi kepakaran dan sebagainya kan. Mm -hmm. Jadi, tapi bagaimana caranya kita kita seharusnya kita yang uh, menerajui dan berada dalam institusi atau agensi kerajaan yang bertanggungjawab yang bertanggungjawab ke arah hal ini. Mm -mm. Bagaimana cara caranya kita dapat berbincang supaya uh, perkara ini dapat dilaksanakan dengan betul dan mm. efisien. Ya. Yeah. Uh, jadi supaya lebih ramai daripada mereka dalam kemiskinan tegar ini dapat dikeluarkan. Mm -hmm. Ini juga aspirasi Perdana Menteri kita. Lah, kan? Yeah. Kemudian satu lagi ialah ketidakseragaman uh -huh. ataupun dalam satu lagi bahasa uh, perkataan ialah kesenjangan. Hmm. kesenjangan kesenjangan. Jadi maknanya disparity uh -huh. uh, antara orang kaya dengan orang miskin uh, antara pendapatan yang paling tinggi dan pendapatan yang paling rendah. Uh -huh. kan? Jadi uh, memanglah ada dia punya kesenjangan pasal kita bukan dalam sistem komunis yang kita, yang dikatakan semuanya gaji sama. Uh -huh. Uh, tetapi kita juga bukan dalam satu sistem yang mana gaji orang atas dengan gaji orang bawah terlalu jauh. Mm -hmm. Kan? Jadi bagaimana kita nak balancekan kedua ini? Uh, jadi kerana pendapatan ni uh, dia bergantung kepada tanggungjawab. Mm -hmm. Kan? Tetapi adakah kesenjangan se sejauh mana kesenjangannya mm -hmm. yang dibenarkan? Mm -hmm. uh, jadi itu perlu kita kita fikirkan. Macam-macam di US dengan uh, di Europe Uh, saya Dari pembacaan saya lah kan uh -uh. Uh, Macam anak-anak syarikat-syarikat uh, Tersenarai Apa yang diminta oleh mereka Lakukan oleh oleh Suruhanjaya Security di sana uh -huh. Ialah uh, Mengeluarkan satu Apa ni uh, Kajian Study Untuk Untuk dikeluarkan nisbah Nisbah pendapatan CEO uh -huh. Dengan Orang yang paling bawah sekali Okey Berapakah nisbah pendapatannya Dan satu lagi ialah Nisbah pendapatan CEO Yang paling tinggi Orang yang paling tinggi uh, Pendapatan Dengan Average uh, Pendapatan Untuk syarikat tersebut Dan satu lagi ialah Nisbah uh, Pendapatan CEO tu Dengan uh, Mean Mean Maknanya uh, Dia mode Sorry mode. mode Mode ni maknanya Apakah Uh, tangga gaji yang ramai sangat orang berada dalam mm. satu syarikat itu Jadi apakah nisbah antara pendapatan CEO dengan pendapatan kumpulan tersebut. Mm -hmm. Jadi jadi uh, ini bukan sesuatu yang kemestilah tapi ia memberikan satu kearah uh, ke arah syarikat-syarikat tidak mahu mm -hmm. nisbah mereka tu lebih lebih tinggi daripada nisbah syarikat-syarikat lain. Mm -hmm. uh, jadi mereka yeah. hendakkan menurun sedikit supaya tidak nampaklah Kesenjangan tu terlalu uh -huh. banyak di dalam syarikat tersebut. Uh -huh. Jadi itu, itu salah satu daripada uh -huh. apa yang boleh kita fikirkan uh -huh. lah. Tapi uh -huh. uh, kesenjangan ini lebih daripada pendapatan, uh, gaji dia uh -huh. juga uh, lebih juga peluang uh -huh. yang diberikan dan seumpamanya. Uh -huh. uh, dan yang kedua saya lihat ialah keusahawanan. Uh -huh. uh, kerana uh, kita boleh bagi orang ikan, kita boleh juga bagi orang susah. Uh, pancing kita hmm. juga boleh bagi orang susah eh uh, jala. Yeah. Kan? Jadi kalau ikan tu dia makan gitu habislah. Mm -mm. Tetapi kalau pancing atau jala mengikut kemampuan masing-masing, bila kita bagi uh, mereka jala atau pancing, mereka boleh cari ikan. Yeah. Uh, InsyaAllah satu hari nanti. Jadi ini juga dilakukan oleh YAPIM. Dan dalam FSY ini juga kita akan melihat bagaimana caranya yang lebih efektif dan efisien supaya kita dapat eh uh, membimbing mm -hmm. uh, usahawan usahawan nano, usahawan usahawan mikro, usahawan usahawan kecil supaya mereka dapat meningkatkan ke tahap yang lebih tinggi. Mm -hmm. Dan uh, satu lagi uh, kalau saya masih sikit, mm -hmm. uh, dalam sidang salah satu sidang pleno yang kita ada ialah uh, bertajuk apa memperkasa institusi infak mm -hmm. transformasi pengurusan dan tata kelola. Ini salah mm -hmm. satu daripada sidang pleno yang kita ada. Mm -hmm. Dan saya rasa tajuk ini tepat pada masanya lah. Ha, kita kita menjemput actually pihak pembuat dasar pentadbir dan juga pengamal dalam institusi infak ni mm -hmm. dan uh, memang tepat pada masanya kerana kalau kita baca akhbar hari ini ialah uh, mesyuarat jawatankuasa khas kabinet tata kelola nasional uh, semalam mm -hmm. eh, yang dipengusikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri uh, dia dah bersetuju untuk meminda akta pemegang amanah pemerbadanan mm -hmm. dan akta pemegang amanah dia ada dua akta lah 149 152 a mm -hmm. uh, dan saya saya kita dimaklumkan bahawa pindaan inilah bagi mengelakkan penyelewangan dana oleh badan pemegang amanah mm -hmm. dan ini selaras dengan usaha kerajaan memperkukuh tata kelola integriti dan pembetulan rasuah jadi saya lihat eh, tajuk ni sebenarnya kita dah fikir sebelum ni lagi dah 3 yeah. 4 minggu sebelum ni mm -hmm. lah. tetapi apa yang diumumkan di, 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 di semalam so, oleh pejabat perdana menteri ialah uh, kita se, kami rasakan bahawa memang very timely lah mm -mm. Uh, Baru umum semalam mm -mm. InsyaAllah satu hari bulan dan dua hari bulan Oktober tu Kita mm -mm. ada satu sesi untuk membincangkan mm -mm. perkara ni Memang kena pada masanya lah Alhamdulillah. Alhamdulillah Alhamdulillah Jadi itu antara isu yang akan dibincangkan uh, Dan juga dikupas uh, Menerusi uh, Forum Serantau Yapim 2024 ni Jadi uh, Tuan Haji bagaimana uh, Untuk mereka yang berminat untuk mendaftar secara online ni uh, InsyaAllah kita, kita akan buka pendaftaran secara online InsyaAllah mm. minggu ni siap Ya. Uh, minggu ni Jumaat atau Sabtu ni kita kita akan uh, siap. Uh -huh. Tapi untuk sementara itu bolehlah kita layari ke sesawang Yapim uh -huh. di www.yapim.my. -E ya. Uh, dot my. Okay. Uh, saya ulang, uh, -huh. uh www.yapim.my -E okay. Uh, -huh. uh, InsyaAllah kita akan adakan satu uh, apa ni link di uh -huh. sana untuk uh, mereka yang berminat untuk hadir uh -huh. uh, untuk register. Uh -huh. Jadi mereka boleh register. Uh, sama ada yang pertama mereka boleh register in fact in fact untuk yang apa ni secara fizikal tetapi uh -huh. kalau tempat dah tak cukup kita akan bagi mereka hadir uh, dalam apa ni melalui online. Oh, lah. online. Ya. Yeah. Uh -huh. Jadi terakhirnya tuan Haji yeah, uh, yeah. Semestinya lah harapan untuk uh, FSY 2024 pada kali ini. Dalam uh, of course uh, harapan kami ialah satu ialah dasar dasar. Jadi perbincangan-perbincangan yang uh, dilaksanakan oleh di kalangan orang-orang yang pengamal-pengamal dan expert dan sebagainya, -hmm. Uh -huh. Selalunya apa yang kita nak ialah dia dapat merumuskan kepada satu uh, cadangan dasar uh -huh. kepada kerajaan supaya objektif kita ini tercapai. Jadi itulah yang uh, harapan kami. Dan juga harapan kami juga ia menjadi medan terbaik eh, dalam pembinaan rangkaian jaringan yang luas antara peserta kita, uh -huh. penaja kita, uh -huh. uh, kemudian industri uh, mikro, kecil dan sederhana, uh -huh. badan bukan kerjaan dan juga agensi-agensi Islam dan bukan Islam ataupun agensi Islam dengan agensi kerajaan eh, yeah. untuk perkongsian dan untuk bekerjasama sama dari masa hadapan insyaallah. Baik insyaallah amin ya amin. dan uh, terima kasih uh, kita nak ucapkan kepada uh, yang berusaha Tuan Haji Amir Ali bin Wali Muhammad yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif merangkap Ketua Pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM kerana sudi hadir bersama-sama dengan uh, National FM pagi ini untuk slot Alpha 102 membicarakan berkenaan dengan forum serantau YAPIM 2024. Kami juga ucapkan terima kasih kepada National Af FM kerana memberi peluang ini. Aha, terima kasih. InsyaAllah di lain siaran kita akan berjumpa lagi, Tuan Haji. InsyaAllah. Aha, selamat maju air kepada uh, forum ini nanti. Dan selamat maju jaya uh, selamat juga kepada National FM. Baik, terima kasih. terima kasih. Dan kita nak ucapkan terima kasih juga kepada penyambit hari ini, Azura Khair yang membantu kelancaran siaran Facebook uh, live di Facebook rasmi National FM sentiasa di hati. Dan uh, pukul 11 nanti kita akan ikuti berita dan saya akan kembali lagi untuk National 10.2. Jangan ke mana-mana.